selamat petang dan salam sejahtera kepada anda semua. Semoga semua sentiasa sehat dan sentiasa bergembira bersama keluarga yang tersayang. Okey, pada petang ini saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua. Tuan-tuan mungkin tahu. Okey, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua rakan-rakan YouTuber, begitu juga saudara mara saya, isteri saya dan juga keluarga saya. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kerana tanpa sokongan anda, saya mungkin tidak akan dimonetize daripada YouTube pada hari ini. Okey, untuk tuan semua, saya punya Aki Agung Channel telah dimonetize pada 28 hari bulan dan saya telah dibantu oleh seorang rakan YouTuber yang begitu pengasih dan penyayang, sentiasa menolong kita yang kurang dan juga lemah ini. Iaitu kawan kita YouTuber daripada Miri UKC, iaitu Umbu Kikap Channel. Jadi saya memang betul-betul rasa gembira kerana saya memang bukan tidak percaya, tetapi saya terkejut. Saya telah dimonetize dan telah mendapat kelayakan-kelayakan yang daripada YouTube, iaitu 1,000 subscriber dan juga 4,000 watch hour. Pada mulanya saya macam biasa hari-hari saya buat konten, saya upload, saya buat konten sehingga saya terlupa saya punya watch hour sudah terlebih. Begitu juga saya punya subscribers sudah melebihi 1K. Ada seorang kawan saya di Miri, dia menelpon saya, iaitu Peter B Channel. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Peter B Channel UKC kerana telah mengingatkan saya. Okey, dia pun suruh saya tengok watch hour. Dia kata, saya cakap, macam mana nak tengok? Kata, kemudian dia telefon, dia ajar saya mana nak tekan, mana nak tekan. Tengok-tengok terlebih. Jadi saya pun terkejut juga. Okey, kita lupakan tentang itu. Sebab saya betul-betul gembira. Okey, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan YouTuber. Terutama sekali orang yang telah membimbing dan mendorong saya dan sentiasa menyokong saya, iaitu YouTuber yang sudah terkenal dan dikenali dan sudah top di Malaysia, iaitu Abun Bilun. Okey, jadi saya terima kasih kepada Abun kerana telah banyak membantu saya. Okey, saya nak ucapkan ribuan terima kasih juga kepada Tuan Rumah Dennis, Akai Dai Blog, Forest Ranger Kitchen yang ada di Kuching yang pernah membantu saya. Dan ada juga rakan-rakan yang lain, saya terlupa, terutama sekali YouTuber-YouTuber di Kuching. Saya juga ambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan dalam grup Borneo YouTuber Pemula, grup Sarawakian Community YouTuber di Sibu dan juga grup YouTuber-YouTuber Pemula di Miri dan juga Borneo YouTuber. Okey, dan juga saya ucapkan ribuan terima kasih kepada tu kawan kita Janggut Poti. Janggut Poti banyak menolong saya. Saya tak call dia, call saya beritahu, apa ni Akik Agung, buat macam ni, buat macam itu. Itu daripada Janggut Poti. Terima kasih Janggut Poti. Dan juga saya nak ucapkan ribuan terima kasih
kepada rekan-rekan YouTuber di Miri, terutama sekali UKC yang telah membimbing saya untuk menetaskan Akek Agung Channel. Akek Agung Channel memang terharu tak sangka apabila sampai di Miri jumpa kawan YouTuber semua baik sangat, cukup friendly. Terutama sekali UKC Umbu Kikap Channel, Peter B Channel, Eber Chuapi Channel, Dustin J Channel, Mak Tarang, minta maaf lambat sebut. Mak Tarang, nakal kamu. Dan juga Sis Bungai Channel, Sophia Sarawak, apa lagi ya? Sari Bilonggi Channel, dan juga Ayak Mancal Channel. Ayak Mancal memang mancal tapi baik. Dan juga saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan kita YouTuber daripada seberang, iaitu daripada Indonesia, banyak sokong saya hari-hari, like dan juga komen diorang. Sama juga YouTuber-YouTuber daripada negara Brunei dan juga daripada negeri di bawah bayu, iaitu Sabah. Begitu juga daripada Filipina pun ada juga yang selalu komen Akek Agung Channel. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua. Minta maaf saya tak dapat nak sebut ramai sangat rakan-rakan yang mana telah membantu saya. Dan tak lupa juga saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada keluarga saya, iaitu isteri dan juga anak-anak saya yang telah banyak menyokong, yang sangat sporting. Diorang tahu Akek Agung nak buat konten, diorang tak kisah. Diorang sokong. Nak tolong ambil gambar, diorang ambil. Mana yang tak betul, diorang komen. Terima kasih kepada orang kuat saya. Anak-anak saya, terima kasih saya ucapkan. Dan juga saya nak ucapkan sekali lagi terima kasih kepada semua YouTuber, tak kira di mana anda berada. Daripada saya, kalau tidak ada anda semua menyokong saya, terutama sekali followers, subscribers, dan juga sahabat handai saya, rakan-rakan sekerja saya semasa dalam kerajaan ataupun di offshore ataupun di onshore, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua. Tanpa anda, siapalah saya. Jadi saya berharap, berpesan kepada YouTuber pemula, semoga kita terus berjaya dan kita terus berusaha supaya kita mengekalkan kita sebagai YouTuber yang berdisiplin tinggi dan sentiasa bekerja keras. Jadi saya pesankan kepada rakan-rakan YouTuber yang mana senior ataupun junior, lama ataupun permulaan, kita harus tolong-menolong di antara satu sama lain. Sebab biar orang kata kita duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Kepada guys yang di luar sana yang mana tengok saya punya video, minta tolong like, subscribe, share dan juga komen Akek Agung Channel. Tanpa anda, siapalah Akek Agung. Sekali lagi saya nak ucapkan ribuan terima kasih. Sebab saya banyak cakap ribuan terima kasih sebab saya terlalu gembira sangat. Saya tak terkata apa-apa lagi. Itu saja yang saya mampu. Terima kasih. Dan saya memohon ampun dan maaf sekiranya sebelum ini ataupun semasa berjumpa dengan kalian semua, dengan follower, subscriber, mungkin saya ada tersilap kata, terkesan bahasa. Saya memohon ampun dan maaf. Semoga anda semua terus membantu saya. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Tanpa anda, Akek Agung takkan dimonetize dan tak akan menjadi rakan partner kepada YouTube. Itu saja. Terima kasih.
saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada kawan saya, iaitu sahabat saya di Kuching, iaitu Forest Ranger Channel. Sebab Forest Ranger Channel ni daripada hari pertama mula saya jumpa dia, dia memang baik, banyak tolong dan banyak bantu saya. Jadi saya ambil kesempatan ini nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Forest Ranger Channel dan juga isteri dia sebab banyak sokong saya. Jadi saya berharap kepada semua YouTuber pemula ataupun yang baru nak berjinak-jinak, sama-samalah kita bantu-membantu di antara satu sama lain. Okey, kita mesti tingkatkan kita punya dari segi sokongan kita di antara satu sama lain. Okey, sekali lagi saya minta ampun dan maaf sekiranya ada terkasar bahasa dan tersalah kata. Saya ini hanya manusia. Dengan kesempatan ini saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada rakan sahabat saya di Kuching, iaitu Forest Ranger Channel. Di Kuching dialah satu-satunya tempat saya mengadu sebab saya banyak yang saya tidak tahu. Saya call dia, dia terus datang, dia ajar saya, dia didik saya macam mana, macam-macam. Jadi saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Forest Ranger Channel. Okey, itu saja. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, share dan juga komen Akik Agung Channel. Okey, bye. Terima kasih semua. Semoga anda semua terus berjaya.